wajib. Tak boleh macam tu eh? Kau nak pakai Razif tak? Boleh. Boleh cut tak? Sekejap, kalau luar negara siapa? Okay, hi guys. Assalamualaikum. Nama saya Razif Razak. Nama penuh Muhammad Razif bin Razak. Orang kampung panggil saya Ajib. Tapi stage name saya Razif lah. Sebab dia lagi eksklusif kat situ. Eksklusif? Okay. Tarikh lahir saya. Okay, tarikh lahir saya 31 hari bulan 5 1997. Saya berasal dari Seremban, Senawang, Negeri Sembilan, 05. Ha. Saya ada 5 orang adik-beradik, anak kedua, Angah. Ha, kalau kat rumah orang panggil Angah, Bangah itu. Cita-cita masa saya kecil, saya nak buat kapal terbang. Tapi itulah. Buat kapal terbang? Bukan buat kapal terbang, saya nak buat kapal terbang. Orang cakap apa? Pilot. Haa, pilot. Saya start menyanyi ni masa umur saya... Dajah lima. 11 tahun. Waktu tu saya menyanyi untuk kelas saya. Kelas long kelas, nasyid. Dan tu memang menang lah. Menanggung kekalahan. Saya nak ikutkan, saya memang pencinta seni lah. Saya suka semua. Saya suka menyanyi, saya suka martial art. So saya rasa darah seni tu start daripada ayah saya lah. Sebab ayah saya suka karaoke. Lepas tu ibu saya pun dulu menari. Okey. Idola saya kalau dalam negara, penyanyi lama. Saya minat. Memang saya paling minat lah. Kalau boleh nak dapat duet dengan dia pun saya dah bersyukur sangat. Datuk Jamal Abdullah. Itu yang lama. Kalau yang baru, Hafiz Shoaib. Dan kalau luar negara pula, saya suka Sam Smith lah. Kalau itu yang barat lah, belah-belah barat. Tapi kalau yang belah-belah Indonesia, saya paling minat sekali. Kau gadisku yang manis. Charlie Pepe. Charlie H12. Saya suka makan pulut kuning. Tak ada. Gurau-gurau. Saya suka makan nasi ayam. Biasa-biasa nasi ayam. Air. Fresh orange. Simple-simple je. Saya tahu awak boleh masak untuk saya. Betul tak? Saya suka bergaya. Tak ada. Bukan. Saya bakat lain. Saya boleh martial art, saya boleh silat, Muay Thai. Sebab dulu masa kecil, sebelum saya menyanyi, saya memang minat ke arah tu lah. Minat. Tapi saya tak pukul orang. Orang yang pukul saya. Mula-mula saya tengok apa ada kat sebelah saya. Saya akan bangun, basuh muka, tengok cermin, tengok badan. Tengok badan kan. Buncit ke tak. Kalau buncit tu saya tak makan, tak breakfast dulu. Sampai tengah hari.